Jadi dalam masa sekarang ni, dalam tempoh PKPD yang kita tahu semua orang tak boleh nak keluar, semua orang tak boleh nak menjana pendapatan, mereka tersekat, punca pendapatan tersekat dan sebagainya. Jadi kurang sesuai sebenarnya kalau kita letakkan iklan setiap hari menyuruh orang membeli rumah daripada kita, tanpa kita memberikan panduan kepada mereka macam mana sebenarnya cara untuk you, macam mana cara untuk awak menjana pendapatan, menjana income bagi mendapatkan duit deposit ataupun modal nak memiliki rumah tersebut. Jadi rather than kita iklankan listing, keluarkan rumah-rumah yang nak dijual, masukkan dalam iklan sepanjang masa, kenapa kita tak tukar? Tukar style posting kita tu lebih kepada mendidik, lebih kepada memaklumkan kepada masyarakat benda tu possible. You boleh beli rumah sebenarnya dengan cara macam ni, macam ni, macam ni. Okay, tu yang pertama. Yang kedua, yang saya nampak sekarang ni sebenarnya, tuan-tuan dan puan, dalam keadaan PKPD, orang tak boleh keluar, tak boleh nak menjana pendapatan, tak boleh nak meniaga, tak boleh nak bekerja dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan puan perlu memperbanyakkan iklan untuk memaklumkan kepada mereka khidmat tuan-tuan dan puan sebagai seorang perunding hartanah. Bagaimana tuan-tuan dan puan boleh membantu mereka? Okay, maksud saya di situ, mungkin tuan-tuan dan puan perlu fokuskan iklan-iklan copywriting yang dibuat tu mengkhususkan untuk menarik bakal-bakal penjual menggunakan khidmat tuan-tuan dan puan sebagai seorang perunding hartanah. Ingat bakal-bakal penjual. Sebab kita faham sekarang ni, bila orang dah tak boleh bekerja, bila orang dah tak boleh nak menjana pendapatan, mungkin ada yang dah beli hartanah mungkin 3 atau 4 tahun yang lepas sebelum pandemik COVID-19 ni melanda, mereka dapat mencari penyewa untuk menyewa rumah-rumah mereka yang dibuat tu sebagai investment lah, sebagai investment untuk cash flow investment. Okay, tapi dalam masa sekarang, bila mereka tak boleh nak dapatkan penyewa, penyewa yang sedia ada tak membayar sewa, ada yang mungkin dah keluar daripada rumah tu, rumah dah jadi kosong dan sebagainya, jadi adakah wajar untuk kita suruh mereka beli rumah lagi? Kan? Adakah wajar untuk kita cakap dengan diorang, inilah peluang untuk you beli lagi, tambah lagi aset, buat pelaburan lagi, adakah benda tu sesuai? Yang saya tak rasa benda sesuai tuan-tuan dan puan. Jadi dalam tempoh fasa PKPD yang ada sekarang ni, yang masing-masing tengah runsing, masing-masing tengah gundah gulana, masing-masing tengah mencari jawapan macam mana nak keluar daripada kemelut, daripada masalah orang kata apa, tak boleh nak bekerja dan menjana pendapatan tu. Jadi mereka perlukan solution di situ.